orang-orang yang tak sembahyang Jumaat kerana tak vaksin ni tuan-tuan, kewajipan mereka tak terangkat, dosa tu nak siapa nak tanggung? Saya tak mahu. Tak bolehkah kita guna dewan-dewan ni jadikan tempat solat Jumaat kepada golongan yang tak divaksin? Kalau hampa tak mau bagi sangat mereka ni pergi masjid, takut mereka bawa Omikron. Tak tahulah cara buat ni bikin ke mana saya pun tak hati. Cukuplah duk kacau surau dengan masjid ni tuan-tuan, cukuplah. Duk menjarak tak rapat-rapat, apa lagi tuan-tuan yang kita tak buat, apa lagi? Lah kerja bodoh tu kita tinggal dah satu, duk cek suhu dekat dai. Tu kerja bodoh 2 tahun duk buat, Tuan Menteri Kesihatan kata tidak ada apa-apa kesan. Ni mula ni pula dah. Bukan tak sebut ni, pula dah. Tuan-tuan nak buat tuan-tuan duk pikir jahat. Pula dah 2 tahun duk meredok rokok tu tak ada apa. Ni dia kata nak suruh cucu ya? Kerana vaksin ni, saya nak tanya tuan-tuan, kerana vaksin ni ramai mana lagi umat Islam yang tak tunai solat Jumaat? Ada mereka fikir lagu mana nak ruang nak bagi orang yang tak cucuk vaksin ni semayang Jumaat? Ada mereka fikir ke tuan-tuan? 2 minggu lepas saya balik daripada semayang Jumaat, bini suruh beli lauk tambah di rumah. Saya sampai dekat kedai tu lepas semayang Jumaat, tengok budak tu duk pakai t-shirt apa semua. Saya kata, adik tak pergi semayang ke? Dia kata, tak cucuk ustaz. Lama mana ada hang tak semayang? 2 tahun lah. Siapa nak tanggungjawab? Ya, hamba duk kira nak cucuk orang. Adakah orang yang tak cucuk vaksin tu tuan-tuan terangkat kewajipan dia untuk menunaikan solat bagi orang lelaki? Solat Jumaat. Sebab tu saya, tuan-tuan tak boleh nak marah. Tuan-tuan nak marah kat siapa tuan-tuan? Nak marah kat pihak masjid? Apa ni? Lebih kata macam ini, masjid dajjal. Tak boleh. Geng masjid terikut kepada SOP. Ha, ni geng jabatan agama. Jangan salahkan jabatan agama. Saya bersembang dengan 2-3 orang pegawai jabatan agama. Daripada suara hati mereka, mereka pun tak reda apa yang berlaku. Dia kata, ustaz ada masjid, bila mereka tanya kami kita ikut suku hampa, kami pejam mata jangan bagi aduan sudah. Mereka pun tak reda dengan benda yang berlaku ni. Mereka kata nak buat lagu mana, kami terpaksa patuh kepada MKN. Cuma saya nak bagi cadangan. Tak boleh kata tuan-tuan, 2 tahun orang Islam tak sembahyang Jumaat ni, kita longgarkan sedikit. Tak boleh. Omikron dia serang masjid, Ferry dia tak serang. Okey, yang tak jalan hari tu ingatkan Omikron, rupanya selut. Sebab Omikron ni tuan-tuan, Omikron ni daripada kajian, dia masjid dia serang tuan-tuan, naik feri tak ada masalah, naik kapal terbang tak ada masalah, pergi tengok bola tak ada masalah, dia tak pergi dalam tu. Sebab dia naik feri dia tak beli tiket Omikron ni. Dia naik kapal terbang dia tak beli tiket, nak masuk tengok bola dia tak beli tiket. Masjid surau dia boleh main, tak kena tiket. Saya nak bagi cadangan. Tolong ni, video ni tolong sampaikan kepada semua orang. Tolonglah, kita ada dewan orang ramai, kita ada dewan orang-orang yang tak sembahyang Jumaat kerana tak vaksin ni tuan-tuan, kewajipan mereka tak terangkat, dosa tu nak siapa nak tanggung? Saya tak mahu. Tak bolehkah kita guna dewan-dewan ni jadikan tempat solat Jumaat kepada golongan yang tak divaksin? Kalau hampa tak mau bagi sangat mereka ni pergi masjid, takut mereka bawa Omikron. Tak tahulah cara buat ni bikin ke mana saya pun tak hati. Orang nak main masjid yang ni kena sekat, orang nak main yang ni sekat. Tak apalah, kalau hampa nak sekat pun,
tolong sediakan kepada orang-orang yang tidak vaksin ni untuk menunaikan solat Jumaat. Jangan sampai mereka merasa selesa apabila tidak menunaikan solat Jumaat. Hasil daripada PKP dulu lah, tuan-tuan boleh tengok orang tak pergi sembahyang Jumaat dah rasa selesa. Time orang nak sembahyang Jumaat dia boleh duduk shopping, alasan tak cucuk vaksin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatlah kita dan jauhlah kita daripada menanggung dosa ni, tuan-tuan. Amin ya Rabbal.